Hi and what up guys. Okay, hari ni bukan 1st Januari 2019. So Happy New Year kepada korang. Happy 2019. Tak kisah apa korang buat, enjoy your off day today. Okay, untuk vlog kali ni aku nak share berkenaan dengan New Year celebration. So last year I got the opportunity untuk celebrate New Year dekat Jepun. Tokyo International Airport. So gila. Aduh. Benar. Sekejap sebelum tu. So yang ni adalah puncak paling tinggi ataupun last kau punya pacak, orang panggil pacak lah, untuk dekat Sungai Lopo punya trekking. So ini paling hardcore lah. Probably 45 degree. Night bro. Okay, berkenaan dengan celebration dekat Jepun, aku rasa as semua korang tahu, Jepun memang terkenal dengan diorang punya budaya, celebration, festival ataupun event. Tetapi waktu New Year, walaupun Jepun terkenal dengan firework, antara yang the best one, paling epic, paling teratur, dekat Jepun waktu New Year, diorang tak bakar bunga api. Sebaliknya, diorang bakar bunga api ataupun diorang ada show firework waktu summer. Which is waktu tu memang khas untuk firework show everywhere in big city dekat Jepun. Alright, so how do Japanese celebrate New Year? Okay, yang ni antara tempat yang aku tahu ataupun sebab aku google lah. Antaranya waktu New Year, as usual, countdown. Tempat famous adalah dekat Shibuya Crossing. Time tu memang ramai gila orang. Kau boleh check out this video. Onto the sidewalk. Happy New Year! Happy New Year! Let's head up for the recap. Oh shit. So now we are struggling to get the free cap. Woo! Here we go, free drink! Yeah! Another cap, we got it! Finally! Woo! Where are you from? Me? Yeah. From Malaysia. Where are you from? China. The Coca-Cola team, thanks to them for this amazing gift. They already closed the road there. Don't forget to throw your rubbish wherever you go. That's the most important thing. The most fashionable people on the street. Yang orang nak bakar mencun.
chill je countdown New Year. Ada yang balik, ada yang sambung buat apa-apa yang patut. So yang for this time aku ada terjumpa satu festival, nama dia ataupun satu event, dia panggil Hatsuhinode ataupun Hatsuhinode, tak pasti mana tu betul, yang bermaksud the first sunrise of the year. So event ni simple je. Biasanya orang akan pergi ke any viewpoint, any peak point untuk tengok first sunrise. Selain daripada first sunrise of the year, korang pun ada event visit the first shrine ataupun first temple. Selain tu diorang ada special dish yang mana bila every new year diorang akan ada setiap macam bento box tapi dia besar gila, akan ada different side wine. So itu pun cool juga. Alright, so sampai dan this is my first hiking and first waterfall of 2019. Woo! Alright, let's go. Ni Zul, Hamzah. Alright, nice to meet you, bro. Alip. Belakang tu, Omar, Arif. Jom sekali. Alright. Jom. Jom. Aduh. Ni orang kat atas. Orang kat atas.